Tun Dr. Mahathir Mohamad mengakui kecewa dengan kabinet baru di bawah kepimpinan Dato' Sri Ismail Sabri Yaakob. Ahli Parlimen Langkawi itu malah menegaskan kabinet itu hanya menggunakan pemimpin lebih kurang sama sewaktu pentadbiran Tan Sri Muhyiddin Yassin sebelum ini yang tidak membuktikan sebarang pencapaian. Saya dapati bahawa tak ada banyak perbezaan daripada kabinet Muhyiddin. Orang yang sama dilantik walaupun mereka masa dengan Muhyiddin tidak menunjuk kejayaan, tetapi orang yang tak berjaya ini dilantik semula. Dan ada tambah pula ada orang yang macam Syahidah dan apa semua tu, mereka tu boleh cakap lah. Tapi nak buat kerja, saya dapati bahawa tak ada tekanan berkenaan dengan macam mana nak kurangkan kes-kes COVID ini. Kes ini bertambah. Tapi dia bercakap pasal politik. Pasal nak ada kerjasama kuningnya dengan parti lawan. Macam-macam. Semuanya politikal. Berkenaan dengan masalah rakyat menderita, mati begitu ramai. Tak nampak satu pun tindakan yang ini ataupun diberi perhatian. Jadi saya kecewa lah dengan keadaan ini kerana tak ada berubah daripada apa di bawah Muhyiddin dulu. Sama saja.